Alright, so tadi adalah for the strong acid dan juga strong base. So yang ni kita nak pergi kepada weak acid dan juga weak base lah. So memandangkan definition of the weak acid dan juga weak base, so ada substance yang mana dia adalah partially ionized in aqueous solution in water. So kita nak tahu the partially ionization tu adalah macam mana lah. So yang itu pun akan menentukan calculation of the pH and pOH. Tapi sebelum kita nak calculate the pH and pOH tu, kita masih menggunakan metode yang sama juga, lebih kurang macam strong acid dan juga strong base. Yang mana awak akan masih menggunakan pH equals to negative log hydrogen ion concentration dan juga pOH equals to negative log hydroxide ion concentration. Tetapi this hydrogen ion concentration dan the hydroxide ion concentration ni kita boleh simplify dapat daripada the initial concentration of the acid. Kita perlu tahu disebabkan dia adalah partially ionized tu lah. So macam mana kita nak tahu? Kita akan menggunakan dissociation constant yang kita panggil sebagai acid dissociation constant Ka, dia punya simbol for acid. Dan untuk basic kita menggunakan base dissociation constant Kb, dia punya simbol lah. So apa tu Ka dan juga Kb? So saya baca dulu. Ka is a quantitative measure for the acid strength for the weak acid. So maksudnya dia adalah measure untuk kita identify the strength between different weak acid. So contohlah kita ada weak acid yang kita tahu. Kalau ingat awak punya part 1 punya slide. So weak acid contohlah kita ambil HF. Dan satu lagi adalah ini carboxylic acid lah. Okay. So kita nak compare lah antara dua ni. So antara dua ni yang mana lebih kuat? Yang mana, which one is stronger acid? Macam tu lah. So nak tahu kita akan menggunakan this Ka. Ka apa? Ka punya value. So kalau Ka value kita adalah besar, large, so dia adalah stronger acid. Kalau small, dia adalah weaker acid lah. So bergantung kepada dia punya Ka value. Okay, tapi untuk calculation of the Ka ni, kita nak tahu sebenarnya bukan Ka value. Kita memang kena tahu Ka value. Tapi daripada Ka value tu, kita nak tahu yang ini. H plus ion concentration dan juga hydroxide ion concentration sebab kita nak masukkan dalam formula ini, nak calculate the pH tu. Macam mana nak dapatkan ini? So macam mana boleh dapat formula yang ini? Ka equals to concentration of the hydrogen ion darabkan dengan A minus ion concentration over Ha concentration. Ini dapat daripada this equation, the general form equation for the acid ionization. So this formula ni kita dapat daripada mengikut teori Brown-Lowry yang mana akan ada proton donor dan juga proton acceptor. So kita assume Ha ni adalah acid, and general form of acid lah. So acid dia akan donate the hydrogen. Donate kepada siapa? Donate kepada base. So base kat sini adalah water lah. Disebabkan dia ionized in water dan water tu bersifat amphoteric. It can be acid dan it can be base. So sekarang memandangkan kita sebelah ni adalah acid, so dia adalah base lah. So dia transfer the hydrogen kepada water. So water akan dapat, so kita dapatlah H2O plus dan yang ini dah hilang hydrogen. So yang tinggal adalah A minus. So macam mana boleh dapat Ka tu? So Ka tu sebenarnya adalah ionic product. Sama lah macam KW. So yang mana concentration of the product bahagikan dengan concentration of the reactant. So produk kita adalah H3O plus mengikut this equation lah. So darabkan dengan A minus over kita punya ini reactant adalah HA dan juga H2O. Dan sama macam KW, H2O kita assume sebagai 1 molar. So kita dapatlah H3O plus darabkan dengan A minus bahagikan dengan HA. So inilah kita akan dapat Ka. So daripada sini kita nak dapatkan H3O plus punya concentration dan kita akan masukkan dalam pH equals to negative log hydrogen ion concentration. So dapatlah calculate the pH tu. Okay, so yang ini pula just nak tunjukkanlah, contohlah kita ada acid HCl. Walaupun kita tahu HCl tu adalah strong acid.
So, tak nak mengelirukan awak, so saya tukar lah Saya tukar kepada HF. So HF is the weak acid, donate one hydrogen to the H2O. So kita akan dapatlah H3O plus dan juga F minus. So Ka kita adalah H3O plus. Darabkan dengan F minus concentration, bahagikan dengan initial acid HF. Dan juga H2O. So H2O kita assume sebagai 1. So yang kita ada adalah H3O plus ion concentration darabkan dengan F minus concentration bahagikan dengan HF. Okay. So ini for the base. So base pun sama. Kita akan ada base dissociation constant. Dia punya simbol adalah Kb. Tetapi dia hanya adalah quantitative measure untuk untuk basic strength, bukan acid tukar. So basic strength for the weak base. So nak compare antara weak base yang berlainan lah. So samalah contoh kita ada NH3, N2H4 ini. So kita nak compare antara dua ni, which one. Pun sama juga macam Ka, kalau Kb besar, so dia adalah stronger base dan sebaliknya. Alright, so macam mana boleh dapat this Kb? So sama juga kita akan dapat daripada the ionization equation. So inilah contohnya kita ambil B ni simbol general formula untuk base lah. So B tambah H2O, H2O as the acid, since B ni adalah base. So B akan accept one hydrogen from the water. So dapatlah BH plus dan juga hydroxide ion concentration. So dapatlah yang ini. So daripada value of Kb ni, disebabkan dia base, kita boleh dapatkan POH dululah sebab kita ada OH minus yang ini. So ini yang kita nak masukkan. So dapatlah POH berapa. So daripada sini barulah kita boleh dapatkan pH. So yang mana pH tambah POH equals to 14. So macam tu. So yang ni contoh untuk weak acid NH3 tambah H2O. So NH3 akan accept one hydrogen from the water. So dapatlah NH4 plus dan juga OH minus. So betul ke tak Kb ni? Macam mana kita nak dapat Kb ni? Product over reactant. So Kb kita ada NH4 plus dan juga OH minus bahagikan dengan NH3 dan juga H2O. Pun sama, kita assume H2O as 1. Okay. So yang ni pun adalah another term lah untuk Ka dan juga Kb. So kalau kita ada yang sebelum ni, kita ada KW. So KW, kita ada PKW kan. So yang mana PKW equals negative log KW. Dapatlah 14. Pun samalah untuk PKA awak akan, kalau PKA kita akan ada PKA. So apa tu PKA? Yang ini. So KB, kita akan ada PKB. Macam tu. So apa function PKA dan juga PKB ni adalah untuk kita tunjukkan dia strength lah of the acid dan juga base. So yang mana kalau PKA tu besar, lower the value of PKA, so the acid tu adalah stronger lah. PKB yang besar dia adalah PKB yang rendah dia adalah stronger base. Samalah macam contoh yang pH dan POH kan. So contoh 0,714. So kita tahu kalau pH kurang dari ni, 7 dia adalah acid, lebih besar dia adalah base. Tapi kalau pKa referring kepada the strength of the acid tu. So kalau lebih kurang daripada 7, dia adalah stronger acid. So yang ni adalah weaker acid. So pKb pun samalah. Yang ni stronger acid, weaker acid. So yang ni pula adalah stronger base, weaker base. Macam tu.
Dan ni saya tunjukkan contoh macam mana kita nak apply dalam soalan. Okay. Kalau kita ada strong acid, contoh saya ambil kat sini kita kena identify dulu apa-apa soalan pun kita sebenarnya kena identify dulu the solution. Dia ada kategori apa, kategori strong acid ke, strong base ke, weak acid, weak base, salt solution ataupun buffer solution. So sekarang ni kita ada CH3COOH. So yang mana kita tahu ini adalah weak acid. So macam mana nak calculate the weak acid punya pH? So sama juga kita akan guna pH equals to negative log hydrogen ion concentration. Saya bagi assumption dulu Contohlah, let's say lah CH3, let's say walaupun kita tahu dia adalah weak acid, let's say yang ni adalah CH3COOH. Pula. Let's say CH3COOH ni adalah strong acid. Contoh dia adalah strong. Alright. So first kali masa kita akan ada ionization equation. So yang mana awak akan ada CH3COOH. So ionized in water akan dapat CH3COO negatif dan juga H+. Kan? Alright. So kita akan dapat kat sini 1 molar. Ini pun 1, so kita tambah dia 1 dan juga 1. So masukkan sahaja dalam awak punya ni pH equals negative log H plus ion concentration 1. So dapat kosong. Contoh ni contoh sahaja. Okay. Tetapi memandangkan CH3COOH ni adalah weak acid. So weak acid dan juga weak base ni method yang kita perlu guna pakai untuk calculate the pH and pOH ni adalah menggunakan I-stable method. So yang mana awak akan dalam method ni kita akan ada ionization equation dan juga ice condition. Okay. So ionization equation kita tahulah, maksudnya CH3COOH ni akan ionize in water, so akan menghasilkan ion apa. So ice tu pula referring kepada each condition. I tu referring kepada initial, C adalah for the change, E adalah equilibrium. So yang mana initial ni adalah bila mana the solution tu tak react apa-apa lagi, dia hanya dalam keadaan sendiri, maksudnya dia tak ionize pun in water. Change, so bila mana dia dah react dengan water, so akan berlaku ionization lah kat situ. So bila berlaku ionization akan berlaku pengurangan of number of mole pada initial punya solution. So E pula adalah at the end of the reaction, ionization tu, apa yang berlaku. Alright, okay, so kita pergi satu persatu. So ini adalah I-stable. So yang mana I-stable tadi kita kena ada ionization equation. So ini adalah equation yang pertama ni. So lepas tu ini adalah ice lah. Okay. So equation dia kita akan ada CH3COOH ionized in water. So ni adalah acid. Acid akan donate 1 hydrogen to the water. So dapatlah CH3COO minus tambahkan dengan H3O plus sebab dia menerima 1 hydrogen kan dari sini. So correct kita punya equation. Okay, so apa yang berlaku pada initial condition? So initial condition tak ada reaction apa-apa yang berlaku. So yang kita perlu masukkan dalam peta ni adalah dia punya initial concentration. Yang ini. So 1. So pada H2O ni kita boleh abaikan. Tak perlu masukkan apa-apa. So pada ion, pada produk punya ions. So tak ada apa perubahan. So kosong dan juga kosong. So pada change, sedang berlaku ionization, so akan berlaku pengurangan number of mole pada initial solution. So kita wakilkan dengan negative X dan diterima oleh the product positive X dan positive X. So pada equilibrium ni at the end of the reaction, so tambahkan sahaja ini I tambahkan dengan C. So 1 tolak X, 0 tambah X, 0 tambah X.
So daripada equilibrium punya condition ni yang kita akan cari the value of KA ataupun KA punya formation lah. So KA yang diberi pada kita adalah yang ini. So 1.8 darab 10 kuasa negatif 5. So yang mana 1.8 darab 10 kuasa negatif 5 ni adalah KA. So KA product of reactant. So CH3 COO minus darabkan dengan H3O plus ion concentration. Bahagikan dengan awak punya reactant CH3 COOH. So ini. So masukkan dia punya value pada equilibrium ni. So CH3COO negatif kita ada X. Yang ini pun X. So X squared. So bahagikan dengan CH3COOH. 1.0 tolak X. So memandangkan X ni adalah H3O+. Yang mana H3O+ ni diperlukan untuk kita masukkan dalam formula pH. So cari value of X ni berapa. So boleh dapat lah. So KA kita dah tahu. Kita nak cari X sahaja. So lupa saya nak bagi tahu kita ada assumption ataupun pengecualian. Assumption tu adalah assumption lah. Apabila KA ataupun KB mempunyai value kurang dari 1 darab 10 kuasa negatif 4. So the negative X pada change tu, apa yang berlaku yang ni, negative X pada change tu kita equals to 0. So maksudnya value yang ini ni, so akan equals to X squared over asalnya 1.0 tolak X kan. So ini negatif X ni kita boleh abaikan. So akan equals to 1.0 ini. Bila mana dia kurang dari 10 kuasa negatif 4. So ni 10 kuasa negatif 5 dia kurang lah. Lebih kecil lah value dia. So kita ada 1.8 darab 10 kuasa negatif 5 akan equals to X squared over 1.0. So boleh dapatkan X equals to 1.8 times 10 to the power of negative 5. So square rootkan dia. So kita dapat kalkulator. Alright, 1.8 times 10 to the power of negative 5. Square rootkan dia dapat 4. So kita dapat 4.24. 4 times 10 to the power of negative 3. Mula lah. So X equals to H3O plus. So masukkan dalam formula of the pH equals negative log H3O plus ion concentration. So kita dapat negative log 4.24 darab 10 kuasa negatif 3. So akan jadi negatif log answer 2.37 lah. 2.37. So nampak kan beza. pH kat sini 2.37 tapi kalau kita calculate directly ni kita dapat kosong. So beza jauh kan kat situ disebabkan kita ada changing of penerimaan number of more partially ionization tu. Alright. So yang ni untuk weak acid. Okay, so yang ni summary-nya untuk weak acid lah. Okay. So saya pergi pula yang ini kepada weak base. Sebelum tu betul ke tak weak base ni? Okay. So soalan dia adalah calculate the pH of 0.55 molar solution of ammonia. So ammonia tu adalah weak base.
So, bila weak base, apa yang kita boleh dapat sebenarnya nak cari pH dan pOH tu kita kena ada KB punya value dulu. Right, so kat sini dia bagi KB lah. Okay, so boleh gunalah. So, ini adalah ice table method. So, ice table kita akan ada equation. So, kita ada ammonia, NH3 tambahkan dengan water. So, ammonia akan accept 1 hydrogen. So, akan jadi NH4+. Dan juga, kat sini hilang 1 hydrogen kan? Hydroxide ion. So, pada initial awak hanya masukkan the initial punya concentration sahaja. 0.55. So, yang ni boleh abaikan. Ini kosong. Ini kosong. So, pada change negative X, ini abaikan lagi. So, tambah X, tambah X. So, pada equilibrium, so tambahkan sahaja I tambah C tadi. So, 0.55 tolak X. Ini pun abaikan jadi tambah X dan positif X. So, kita boleh dapatkan KB 1.86 darab 10 kuasa negatif 5. So, equals to product over reactant NH4 plus darabkan dengan hydroxide ion concentration. So, bahagikan dengan NH3. So, masukkan value dia adalah berapa? X and X. So, X squared over 0.55 tolak X. So, negatif X ni kita nak maintain atau abaikan, kita tengok ini. So, kurang dari 10 kuasa negatif 4 kan. So, kita boleh abaikan sahaja. So, jadilah X squared over 0.55. So, 1.86 darab 10 kuasa negatif 5. So, cari value of X. So, X kita adalah 1.86 exponential negatif 5 darab 0.55. So, square rootkan dia 3.20. So, kita dapat 3.20 times 10 to the power of negative 3 molar. So, X di sini adalah sama dengan hydroxide. Okay. So, kita boleh dapatkan pOH. Negative log of hydroxide ion. So, negative log 3.2 times 10 to the power of negative 3. So, kita dapat, kira ya, kalau salah ni, saya tak tahu ni, 2.50. So, sekarang nak cari pH. So, kita tahu pH tambah pOH equals to 14. So, pH akan jadi 14 tolak pOH. So, 14 tolak 2.5. So, dapat berapa? 11.5. Ataupun kalau tak nak cari pOH dulu, awak boleh cari hydroxide ion dulu berapa. So, hydroxide samalah. So, hydroxide pula. Hydrogen ion. Hydrogen ion darabkan dengan hydroxide. Sama juga dengan 1.0 darab 10 kuasa negatif 14. Inilah mana-manalah. Lepas tu barulah awak cari pH berapa. Mana yang menyenangkan. Alright, so ini example yang ketiga. So, example yang ketiga ni apa ni? Sama juga, calculate the pH of 0.55 solution of ammonia. So, ammonia kita adalah weak base. So, yang mana kita akan cari? Sama macam sebelum ni. Samalah. Kita akan cari KB dulu. Okey, lainnya pada soalan ni yang dia bagi pada kita adalah KA, bukannya KB. Tapi yang kita nak cari adalah pH untuk weak base. Sepatutnya kita kena ada KB punya value kan. Yang diberi pada kita adalah KA saja. So, berapa KB? So, macam mana nak cari KB? Lupa saya nak bagi tahu juga sebelum ni. So, yang mana KA darabkan dengan KB akan equals to KW. So, yang mana KW kita 1.0 darab 10 kuasa negatif 14.
So KA dah ada, cari KB. So KB kita adalah 1.0 darab 10 kuasa negatif 14. Bahagikan dengan KA kita 5.38. 38 darab 10 kuasa negatif 10. So, kira 1 eksponensial negatif 14 bahagi eksponensial negatif 10. So, dapatlah 1.86 darab 10 kuasa negatif 5. Sama ke? Samalah. So, dah dapat KB. Gunalah kaedah yang sama macam tadi. So, equation I stable. So, isi this stable. Semua itulah. So, KB kita adalah produk reaktan. So, dapat KB berapa? KB dah dapat 1.86 darab 10 kuasa negatif 5. So, kat sini kita akan dapatkan hydroxide ion concentration lah berapa. The value of X so berapa. So, masukkan dalam equation POH dapat berapa. So, pH dapat berapa. Kalau ikutkan samalah sepatutnya 11.5. Alright, so yang ni the last term for the weak acid dan juga weak base. So, yang mana yang ini yang penting yang sebenarnya kita nak calculate the percentage of ionization. Yang kita nak tahu tu berapa banyak partially yang ionized tu. So, saya baca dulu measuring the strength of acid and base. So, yang ni percent of ionization. So, degree of ionization tu sebenarnya simbolnya adalah alpha. So, kalau percentage, percent of alpha lah. So, yang mana yang ni adalah untuk acid. So, ionized acid, concentration bahagikan dengan initial acid darabkan dengan 100 kalau pada percent. Kalau untuk alpha, yang bahagian ini sahaja. Ini alpha. Yang ni pun alpha juga. The stronger the acid, the greater the percent of ionization. Alright, so kita pergi kepada, saya nak bagi contoh lah. Saya ambil contoh yang sama je lah. Contoh kita ambil weak acid yang ni, CH3COOH. Kita ambil yang sama. Senang sikit, boleh sikit. Boleh sikit, banyak. Start. So, 1 molar CH3COOH. Satu lagi 0.55 molar NH3 kan. Okay. So, sekarang ni saya nak kira percent of alpha. Okay. So, percent of alpha adalah equals to ionized acid bahagikan dengan initial acid. So, ionized acid tu yang mana satu? Ini. H3O+. Sorry. Betul lah. Ionized acid tu adalah H3O+. Dan kita punya initial acid ni adalah inilah initial solution dia. So, kalau weak base, ammonia ni kita punya ionized base adalah hydroxide. Initial punya adalah ammonia. So, kita nak calculate sekarang ni. So, ionized acid adalah H3O+. So, bahagikan dengan initial acid CH3COOH. Kalau base, dia tak panggil ionized acid, dia panggil ionized base. So, hydroxide ion bahagikan dengan NH3. So, masukkan dalam dia punya ni. Formula mana hydroxide adalah berapa value dia? Ini 4.24 darab 10 kuasa negatif 3. So yang ini weak base 3.2. Tadi 4.24 dengan 3.2. Okay, so masukkan 4.24 darab 10 kuasa negatif 3 molar bahagikan dengan initial dia 1 molar. So yang ini hydroxide 3.2 kan tadi.
10,93 juga. Mula bahagikan dengan 0.55. So yang ini hanyalah untuk alfa sahaja. So kalau alfa sahaja, so akan jadi 4.24 darab 10,93 lah. Unitless So kalau untuk amonia, alfa kita adalah 0.3 exponential negatif 3 bagi 0.2 exponential negatif 3 bagi 0.5 dapat 5.82 lepas negatif 3. So kalau nak cari persen of alpha, darabkan dengan 100 lah. So darabkan dengan 100 alpha darab 100. So dapatlah 4.24 0.24 0.424%. Yang bawah ni 0.58%. So katakanlah dia minta kita define the acid berdasarkan percent of ionization. So contohlah untuk CH3 COOH ni, so dia adalah macam ni lah, substance which berapa persen dia ionized? 0.424% ionized in water. Kalau yang satu lagi tu NH3 0.58%. Kita kena statekan lah berapa persen of ionization tu berlaku. Right, so yang ni summary for the ionization equation. Just nak tunjukkan bahawa kalau untuk strong acid ni, kita hanya disebabkan dia ada 100% ionized lah. So tak perlu pun tak apa letak H2O ni. Kita boleh ionize terus direct daripada the chemical formula. Tapi kalau untuk weak acid, dia mesti berlaku ionization in the water. Sebab kita memerlukan proton donor dan juga proton acceptor. Sebab tu dia bulatkan yang water ni. Untuk weak acid dan juga weak base, kita mesti ada water tu lah. Right, so itu sahaja for the calculation of the weak acid and juga weak base, strong acid dan juga strong base. So yang ini saya sediakan practice 1 dan juga practice 2. Yang mana practice 1 ni adalah lebih kepada strong acid dan juga strong base. So untuk practice 2 lebih kepada weak acid dan juga weak base. So sila buatlah. So sila buat dan nanti saya akan sediakan ruangan for you untuk reply jawapan tu dalam kita punya lecture session nanti. So itu sahaja dari saya untuk kita dah sampai untuk end of part 2 lah. So next session will be part 3. So yang mana kita akan calculate the pH dan pOH lagi untuk buffer dan juga salt solution.